Oui, Ramaya. Mana dia? Ada speaker, ada ni ke? Tak ada. Ini bukan dia. Ini orang tu punya. Okey. Mesyuarat pada hari ini menumpukan kepada persepsi rakyat terhadap pemerintahan Pakatan Harapan selama 100 hari. Walaupun sekarang ini sudah lebih daripada 100 hari, masing-masing daripada ahli ni majlis ini telah memberi pendapat, walaupun ada pendapat bahawa persepsi rakyat mungkin pemerintah ini tidak mencapai kejayaan yang mereka harapkan, tetapi ada juga pendapat yang menunjuk bahawa rakyat berpuas hati dengan prestasi pemerintahan Pakatan Harapan sehingga kini. Kita juga telah mengadakan satu survei, dan survei ini berpendapat bahawa positif regard kepada pemerintah Pakatan Harapan lebih banyak daripada negatif. Adalah negatif-negatif pendapat berkenaan dalam bidang transportation. Umpamanya nampak ramai yang tidak puas hati berkenaan dengan transportation, tetapi apabila kita selidik, mereka tidak puas hati dengan perbelanjaan yang besar untuk mengadakan MRT, LRT dan sebagainya. Bukan dengan kemudahan. Mereka terima baik kemudahan, tetapi mereka tidak puas hati dengan perbelanjaan. Dan dalam perkara-perkara yang lain pun nampak mereka lebih berasa lebih puas hati berkenaan dengan corruption umpamanya. Memang mereka berpendapat bahawa tak banyak kemajuan yang berlaku kerana ternampak kerajaan ini tidak mengambil tindakan tegas dan cepat terhadap penjenayah-penjenayah yang lama. Kita terpaksa jelaskan bahawa apabila kita cuba membuat sesuatu mengikut undang-undang, maka undang-undang itu memerlukan bukti-bukti yang cukup sebelum kita hadapkan sesuatu kes ke mahkamah. Jadi ini yang melambatkan, dan ramai yang terlibat dengan rasuah yang terdiri daripada pemimpin-pemimpin kerajaan yang lepas, nampaknya tidak ada tindakan sama sekali diambil terhadap mereka. Ini dijelaskan ialah kerana kita tumpukan kepada kes yang besar saja, tidak memberi perhatian kepada kes yang kecil, yang jelas, yang boleh mendapat conviction kalau dibawa kepada mahkamah. Tetapi kita punya keputusan sekarang ini tidak saja menumpu kepada kes-kes yang besar yang memerlukan bukti yang lebih jelas, tetapi juga kepada kes-kes yang kecil yang melibatkan pemimpin-pemimpin yang lain yang tidak kurang bersalah dalam pentadbiran yang lama. Selain daripada itu, ramai berpendapat bahawa kita telah berjaya dalam banyak bidang, terutama dengan pembatalan undang-undang yang dianggap tidak
tidak adil dan juga berkenaan dengan usaha menggubalkan undang-undang baru dan perkenalan SST yang telah diluluskan di Dewan Negara juga. Jadi nampak assessment kita nampak ada negatif tetapi lebih banyak positif daripada yang negatif. Selain daripada itu, kita juga membincang perkara-perkara yang lain berkenaan dengan apa nama berkenaan dengan Sarawak umpamanya. Sarawak akan mengadakan pilihan raya negeri. Tapi bukanlah dalam masa terdekat ini, mungkin pada tahun depan ataupun selepas itu. Jadi kita sedang bincang peranan yang akan dimainkan oleh Pakatan Harapan di Sarawak dan kita berpendapat bahawa agak terlalu awal untuk menetapkan secara tepat apa yang pendirian kita dalam pilihan raya akan datang di Sarawak. Kita juga berbincang dengan beberapa perkara lain yang tidak boleh diberitahu kepada press. Terima kasih. Ada soalan? Setakat ini, Tuan berpuas hati ke dengan pencapaian kabinet? Saya tak pernah puas hati. Saya kalau boleh nak buat kemarin, bukan hari ini. But anyway, I must admit that rata-rata kita berpendapat bahawa oleh kerana sebab-sebab tertentu kita tak boleh mencapai 100% daripada janji kita. Kita dapati bahawa kerosakan yang dilakukan dalam kerajaan jauh lebih buruk sehingga masih ada orang yang cuba elak daripada melaksanakan keputusan-keputusan kerajaan kita. Ini kerana ada juga pegawai yang masih setia kepada Datuk Seri Najib. Umpamanya kita dapati apabila kita telah lantik pegawai-pegawai tertentu bagi tiap-tiap kementerian, tiap-tiap menteri berhak mendapat pegawai tertentu walaupun diluluskan oleh saya, tetapi mereka tidak dibayar gaji. Sehinggalah kita dapat tahu bahawa selama 4 bulan gaji tak dibayar kerana pegawai yang bertanggungjawab berpendapat bahawa ada perkara-perkara yang tak kena gunanya dalam pelantikan ini. Tetapi setelah kabinet membuat keputusan akan bertindak, maka barulah gaji dibayar. Jadi ternampak dapat dalam jentera pentadbiran ini ada orang-orang yang agak liat, tak nak terima pelantikan kerajaan baru ini. Mereka masih terpengaruh dengan kerajaan lama. Entah pasal apa, saya tak tahulah. Tapi ada juga orang yang lihat. Sebab itu kita untuk melicinkan pentadbiran, kita perlu ubah jawatan ataupun gugurkan setengah-setengah daripada pegawai-pegawai ini. Terima kasih. Penilaian yang terbuat tadi tu oleh kerajaan, dia beritahu beberapa ramai responden yang diambil kira bila dia dilakukan dan dia meliputi seluruh negara atau sebaliknya tu. Yang mana? Yang tu sebutkan tadi tu, pendapat persepsi orang. Persepsi, ya, selama 100 hari inilah. Berapa ramai responden tu? Ramai juga. Kita ambil tahu ramai daripada satu kajian telah dibuat oleh 487,000 orang korresponden yang mereka telah berhubungi dan daripada inilah kita dapat laporan.
Apa dia? Agensi ni Berkshire Media. Berkshire Media. Social Analytics. Social Analytics. Tempoh dia bila tu? Daripada bila dan sehingga bila? Dia kaji tu at the end of the 100 days lah. While the minister in the prime minister department still winding up the second reading